Pasal kita ni banyakkannya ikut anak beranak, kan ikut hukum. Nah, ikut anak beranak, tak ikut hukum. Kalau ikut hukum, orang mari tanya tu. Nah, berapa belanja ni? Ikut pandai lah. Nah, pasal Nabi kata lebih murah, lebih berkat. Nah, jadi ikut pandai lah adat-adat orang. Macam mana tu? Kalau ikut anak beranak, maklum pesan dah ingat anak beranak kita, jangan kurang pada 15,000. Maklum taring serta ni. Maklum. Muka ke putih anak dah muka. Mak darah hak jahat sekali, bapak jahil. Jahil dah tak kira dah dia hak sulung, maklum orang ikut belaka. Bang, itu akhir zaman. Nak, akhir zaman. Oh, punah janang. Jengkreng habis. Nampak? Ha. Ya, anak-anak kita kalau orang masuk Minang tanya belanja jangan kurang pada 15,000. Nah. Hak puang ke kerong 15,000. Nampak? Kalau kata ratu cantik muka, cantik sekali dalam Terengganu, patu ingat 30 juzuk. Nah, patu Sohail Tirmizi ingat dalam dada. Nah, boleh tahan kira. Tarekat Nasyab Bandi. Nah, boleh tahan kira. Ni jari kaki panjang pendek. 15,000. Dah sungguh jadi sagonyo amat ni. Tu nak. Nak padang barang. Eh, nak jual kacik ni. Tak ada orang nak beli. Kita nak beli kereta lain pula. Nah, buah pakai. Lama kan dia pakai. Pakai 6 tahun dah kacik. Neh. Ha. Dah tak nak jual berapa? Ginilah kita beli hari tu, beli baru. Nah, 28,000 nak jual 60. Orang kata gila khinzir. Apa? Harga dak padang barang. Faham? Nak boh 15,000 apa Quran. Bang, 30 juzuk hafizah. Sahih Muslim Bukhari ingat dalam dada. Nah, boleh tahan kira. Neh. Ha. Ni ni ani yunu dak reti. Patut RM15. Neh. Ha. Dak pasal banyak masyarakat ni jadi sagongnya. Nampak? Ha. Nah, sagong. Hodok-hodok makan. Nampak? Dia kena jeti. Nampak? Koyok atas jeti. Mu nak tak 15,000 mu tengok anak dara mu geti dah hukum hakam agama. Nah, lain dak tubik rumah duduk sebeh mu anak dara dia duduk lah kelambu. Subhanallah. Wei tang kira 15 kita berhutang tak apa. Nah, biar agak padang ke barang. Nah, biar ada orang dah lah. Neh. Ha. Allah Rabbi. Jauh kena tu. Korban sunat maksudnya diperintahkannya berkorban adalah untuk mengembirakan fakir miskin di hari raya haji. Ha, tu tujuannya ingat tu. Bila orang kata masuk korban tak? Ha, kena ingat. Nak masuk lah. Nak masuk lah. Tujuannya menggembirakan hati orang miskin pada hari raya haji sebagaimana mereka digembirakan di hari raya fitri dengan zakat fitrah. Raya korban tak ada zakat. Nah, raya haji, raya puasa ada zakat fitrah. Raya puasa seminggu nak raya bagi dah. Nah, mung 300 aku 300, mung 300 suka boleh beli baju anak. Nah, biar tak boleh beli baju mahal pun dah nak anak, bini seorang, mak laki seorang. Nah, cukup dah baju murah-murah pasar malang. Dah. Ha. Suka dah orang miskin. Gaya haji ni tak ada zakat fitrah. Dapat daging. Orang ni dapat ni dapat 6 kilo, ni dapat 4 kilo, dah 1 kilo 20 riyal. Kalau nak pergi beli pasar, bekok rusi je. Tak. Ha. Tu tujuan ni ingat bila masuk korban, aku masuk korban ni nak tujuan apa ni korban? Nak gembirakan orang miskin. Bila nak gembira, aku nak beri daging. Neh, maka bilang orang miskin dulu. Ni dak bilang anak beranak tu. Pak leh, pak long, mak ni, mak su, tak ada sarak miskin. Nampak? Tengok orang gebang nak gebang tak bahasa bodoh. Orang korban tujuan nak senang orang miskin. Pasal setahun dia tak boleh makan daging, kita boleh makan. Nah, kita kasi nak makan daging esok pergi pasal boleh beli tak? Boleh ha. Daging 2 kilo. Nah, 2 kilo 38 ya. Okey. Nah, ha. Bayar boleh makan. Orang miskin boleh. Berapa sekilo? 18 ya. Nah. Ha. Wa Aisyah pun tak boleh.
Oleh kerana itu daging korban sunat dibahagikan, disedekahkan, dan boleh daging korban itu diberi kepada orang yang kaya, boleh, bukan sunat, boleh. Dan boleh juga dibahagikan daripada daging itu dimakan sendiri, asalkan korban itu korban sunat, tidak korban wajib ataupun nazar. Kalau korban nazar, korban wajib, orang kaya tak boleh makan sikit. Kita tuang korban tak boleh makan sikit. Nah, nazar hak wajib, semua hak orang miskin dan fakir. Nah. Ha. Orang fakir, orang miskin yang dekat dalam kampung kita lebih afdal daripada hak jauh. Dah guna pergi masuk korban di Nuh, siapa di Kemboja apa semua, boleh? Dia boleh, pahala boleh. Dia kata dekat lebih afdal, afdal. Bukan nak kabur wajib hak dekat, haram hak jauh. Nah. Ha. Kita tengok keadaan di sana, umat Islam di sana, walaupun lembu tu murah. Di Kemboja murah je lembu. Tapi ramai hak tak mampu juga. Nah, tak ramai yang mampu beli lembu. Nah. Ha, jadi kita atur duit kita sesuai di korban di sana, orang miskin pada kita susah lagi boleh makan lembu. Nah. Ha. Bagi orang yang korban, baik korban wajib atau sunat, tidak diperbolehkan untuk menjual daging atau kulit. Kerana hadis yang diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata Nabi SAW bersabda, artinya barang siapa menjual kulit binatang korban, maka tidak ada korban baginya. Ha. Man ba'a jildata udhiyati fala udhiyatalah, au kama qala, barang siapa yang menjual beli kulit lembu hak dia korban tu, maka tidak ada lagi korban baginya. Sebab itulah ulama-ulama mengatakan haram. Nah, bahagian juzuk daripada binatang korban dijadikan upah. Dijadikan sebagai upah. Kerana upah termasuk bunyuk jual beli. Nampak? Ha, termasuk dalam bab jual beli. Ha. Dah lepas-lepas tu guana, lepas-lepas kita dah ngaji itu korban bahagambang kali. Tak? Ha, jadi kita berdoa agar apa yang kita buat silap dulu, Allah maafkan dan terima ibadat kita di masa kita jahil yang itu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Pemurah.